आम खुद की मोहित लाए की लोकल की खुला है लोकल की है देसी देसी है बोत ये नई लोकल की चाबी रोड है कॉलर माले मोहित मरीन जाऊ मरीन मखोंगे हाइजर पोरे कलेदा मरीन लेगे कई महीजे ये मही ले थोजीमने अब वीडियो जे की स्वामी हिदंग ब्रदर जे मैं इंस्टाग्राम लिंक जो डिस्क्रिप्शन हापसरमे मैं कहें स्पॉन्सर तौरपने पैसा नुसा पापने पैसा लेते सोम नाकंद उप चल टाइमिंग पापने हाई मैं लेटन थगत से लंगे लाओ हे मोरक सुको मोरक मोरक चादी मैं पोच से थ्री टू टू One, ओके मरीन बिटको चमान तौसलोजे यार फुला तौरगे चाक तौरदे कुरे मरीन जा रहा है मरीन की तौगी नो या ओके जाए खा गम जाए को दे थ्री टू वन स्टार चल जा हेलो को निको मई बजे चाक लाब प्लेट पुथम हो जाने से जो सिंगे सैम थमे मरू नहीं मैं
Kali kali. Anh hiểu được chưa? Không thích. Còn gì nhỉ? Ai gì? Uống một số sao đấy. À. Sao rồi? Hả? Hả? Không sao sao. Hello. Oh. Me too. Hmm. Why too? Hmm. Punishment is bang bang deh. Macam ni. Ini memang ni. Hmm. Oh. Hmm. Nam de ba. Nam de. Hmm. Papa. Makan dong enggak? Sini kalian. Dan, aduh, pada challenge saya ini ngam ya, aku tadi cuma harap terima posisi ya, selalu terima. Panis mila macam ni, aduh sih mian dia nak mung, makah dah lepas street dog sing dia mung, dia jadi street dog kamu tu. Okay, okay, aduh dia, panis mila macam ni lah. Ah, mian aduh, aku panis mila macam tu lah, panis mila jengah sih di, nabi nabi sulit terima tu, nado kamera ada ini fire aku, aku dah ada. Masih, saya nak hibur aku, aku lagi ice, ice, aku lagi. Ingat kan sih? Oh, ingat, ingat dah itu, ingat dah tiap kali ni. Ingat dah dia orang ingat betul, aku lagi cek aku. Ada itu ice tu, dah teraga, mah ice itu jangan betar eh. Lok, tunggu tung, aduh di salo berada, salo salo, ice mana, lok tu orang ni thamam ni tu. Ada, sih dah. Please dia lok tu. Hmm. Buat. Please let me throw the... Take it, yeah. Hmm. Same like that. Same like that. Home like that. Hmm. Same like that. Yeah, right. Shalom tu di. Lagu macam ini faham ngah sih dia macam ini ruja hal lagi. Kau ini ni ruja tapi tu ngah sih. Hai, bagi pau eh ngah di sih. Roh eh. Kalau lagi aku ini toilet lagi ba. Kalau kalau oh itu sih. Lepas ni tu. Hahaha. Eh, selesai tahun ini baru yang apa?
इसिंग जो हाई भाई बा ओके ओके यस मैया मैया वीडियो सैन लगे मैम कंगली पाना रेफरी।